Bersama saya Masrur Malak dalam Rentasan Berita edisi 1622 antara paparan utama. Sampai bila Perikatan Nasional hendak berdusta? JPKK dapat dana, masihkan Malaysia tak selamat? Fahaman PAS jauh terpesong kata Khalid. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perdana Menteri Datuk Seri Diraja Anwar Ibrahim berkata seramai 142,510 individu berjaya dilepaskan daripada masalah bankrap. Menurut beliau, kejayaan tersebut sekaligus melepasi sasaran ditetapkan sebelum ini. Perdana Menteri memuji pencapaian baik Jabatan Insolvensi Malaysia dalam memberi peluang kedua kepada kelompok yang terperangkap dalam pelitan hutang untuk meneruskan kehidupan dan memulihkan semula perniagaan. Daripada lebih 142,500 individu, syarikat dan keluarga yang terapung tanpa jelas masa depan dan kehidupan mereka, ini bermakna mereka boleh kembali membantu memacu ekonomi. Saya tegaskan, dalam sejarah sejak merdeka sampai sekarang, belum pernah mana-mana kerajaan yang boleh melepaskan seramai ini, katanya berucap merasmikan sambutan 100 tahun Jabatan Insolvensi Malaysia pada Khamis 25 Julai. Selain itu, kerajaan akan memperkenalkan beberapa langkah melalui Belanjawan Madani 2025 bagi memperkukuhkan lagi inisiatif dasar peluang kedua di bawah Jabatan Insolvensi Malaysia, khususnya untuk membantu rakyat yang muflis. Anwar menegaskan keputusan kerajaan meminda Akta Insolvensi 2023 memberi ruang kepada jabatan untuk meneliti semula dan disusuli dengan tindakan yang lebih cekap daripada kalangan penjawat awam untuk melepaskan mereka daripada muflis. Dalam pada masa yang sama, PMX berharap agar golongan yang telah berjaya mendapat peluang kedua itu tidak mengulangi kesilapan yang lalu dan perlu melihat peluang yang disediakan bagi memperbaiki taraf kehidupan mereka dan keluarga. Beliau meminta setiap keluarga, pengusaha atau peniaga memahami peluang yang ada dan melalui rangkaian jabatan dan kementerian yang pelbagai seperti Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun atau Majlis Amanah Rakyat MARA atau Perbadanan Usahawan Nasional Berhad PUNB. Dengan kejayaan ini adalah jelas cakap-cakap golongan yang kecewa kerana tidak cukup bahawa kerajaan tidak melakukan apa-apa adalah pembohongan semata-mata. Dalam hubungan ini, Anwar bertekad untuk terus memastikan kelangsungan rakyat khususnya mereka yang terperangkap dalam kemuflisan melalui bantuan-bantuan sedia ada seperti suntikan sumbangan tunai rahmah. Beliau menjelaskan bahawa kerajaan memberi suntikan tunai rahmah sebanyak RM10 bilion setahun untuk rakyat Malaysia yang berkelayakan khususnya daripada golongan M40 dan B40. Dalam satu hantaran video di Facebook, PMX menafikan dakwaan yang tersebar kononnya kerajaan tidak mendedahkan fakta sebenar ekonomi dan memungkiri janji terkait usaha menurunkan hutang negara. Realitinya, data dan angka tidak membohong, tegas Anwar. Beliau menjelaskan dua aspek utama pengurusan fiskal negara sedang giat diuruskan oleh kerajaan Madani menghasilkan impak yang positif, iaitu langkah mengurangkan hutang negara dan usaha menurunkan defisit fiskal. Beliau berkata pada tahun ini, kerajaan menyasar untuk mengurangkan pinjaman tahunan negara kepada RM86 bilion daripada RM93 bilion pada 2023 dan RM100 bilion pada 2022. Hutang negara bagi tempoh 2023 dan tahun ini menyaksikan penurunan berbanding tempoh 2021 dan 2022. Pencapaian tersebut, kata PMX, membuktikan komitmen pentadbirannya memenuhi janji menurunkan hutang terkumpul yang mencecah RM1.5 trilion.
Anwar yang juga Menteri Kewangan menyangkal serangan di media sosial dengan lontaran fakta-fakta tidak benar yang tidak menggambarkan kedudukan sebenar pertumbuhan ekonomi. Beliau berkata had statutori hutang negara ketika ini iaitu 64% daripada keluaran dalam negara kasar KDNK adalah melebihi daripada tahap yang mampu membantu untuk menambat keyakinan pelabur asing atau domestik. Jadi sasaran kita secara berperingkat menurunkan kepada sekurang-kurangnya 60%, ujarnya. Anwar berkata situasi ini berkaitan dengan defisit yang bermaksud perbelanjaan melebihi pendapatan. Menurut PMX sebelum ini, defisit mencecah sehingga 6%. Tetapi setelah Kerajaan Madani mengambil alih, defisit turun kepada 5% pada tahun 2023. Kerajaan juga sedang berusaha menurunkan defisit ke tahap 4.3% seperti diunjurkan tahun ini. Namun bagi gerombolan kecil yang bernama Sekretariat Selamatkan Malaysia 2.0, SSM 2.0 yang dipengerusikan oleh Ahli Jawatankuasa Badan Pimpinan Negeri Bersatu Wilayah Persekutuan, Datuk Tun Faisal Ismail Aziz, menyelamatkan orang muflis atau mengurangkan defisit tidak penting. Kononnya rakyat tidak puas hati terhadap kerajaan. Kita akan desak PMX meletak jawatan dan berundur secara terhormat, tegas Tun Faisal seperti dipetik Harakat Delhi. Maka pada 27 Julai lalu, berteriak gerombolan ini di Pusat Khidmat Parlimen Tambun yang diwakili di Dewan Rakyat oleh PMX. Agaknya siapa yang lebih berwibawa untuk meneraju negara di saat seluruh dunia sedang bergelora dengan isu kemerosotan ekonomi? Mungkinkah dua orang pemimpin Perikatan Nasional yang kita ketahui adalah kaki ponteng parlimen? Kebebalan apakah ini? Kerajaan Madani tidak meminggirkan mana kelompok komuniti di negara ini walaupun mereka mungkin berada di negeri yang dikuasai Perikatan Nasional. Pelaksanaan program sejahtera komuniti Madani, Sejati Madani, adalah inisiatif baru Kerajaan Madani yang bertujuan untuk merancangkan aktiviti ekonomi di peringkat komuniti bagi meningkatkan pendapatan dengan pemberian dana sehingga RM100,000 kepada komuniti yang layak. Program ini merupakan bantuan kerajaan yang bertujuan untuk mengupayakan komuniti melalui aktiviti peningkatan sosioekonomi. Menurut laman rasmi Sejati Madani, komuniti merujuk kepada kumpulan orang atau masyarakat yang tinggal di sesuatu daerah, negeri atau negara, tidak termasuk pertubuhan bukan kerajaan NGO. Permohonan Sejati Madani dibuka bermula sejak 25 Mac lalu dan tamat pada 30 September depan. Sejak mula dilaksanakan sehingga hari ini, kata Setiausaha Politik Menteri Kewangan Muhammad Kamil Abdul Munim, 724 daripada 2,818 permohonan dengan peruntukan RM57.6 juta telah diluluskan kepada Jawatankuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK seluruh negara di bawah program tersebut. Beliau berkata daripada jumlah itu, Perak adalah negeri yang menerima geran tertinggi iaitu sebanyak 113 permohonan dengan peruntukan RM10.1 juta. Berdasarkan pemerhatian kita, banyak JPKK yang masih menanti giliran untuk dipanggil ke temu duga supaya mereka boleh melaksanakan projek di bawah inisiatif ini secepat mungkin sekaligus mewujudkan ekosistem baru di kawasan mereka. Semua JPKK boleh memohon daripada RM50,000 hingga RM100,000. Cuma pemberian tersebut berbeza berdasarkan kekuatan cadangan sesuatu projek yang ingin dilaksanakan, katanya dipetik bernama. Difahamkan, 5 sektor menjadi tumpuan dalam program Sejati Madani iaitu pertanian dan makanan, jahitan dan kraftangan, herba dan kesihatan, pelancongan dan hospitaliti serta aktiviti hijau dan kitar semula. Menurut Muhammad Kamil, inisiatif tersebut memberi peluang keemasan yang harus direbut oleh semua JPKK untuk meningkatkan produktiviti dan pendapatan mereka. Ini penting untuk kita pastikan bahawa setiap JPKK yang ada dalam negara ini dapat berdiri atas kaki sendiri atau bersifat mandiri, katanya seperti dipetik. Untuk rekod, Perak ialah negeri yang telah membentuk kerajaan perpaduan sebaik sahaja pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Sri Anwar Ibrahim, menjadi Perdana Menteri Malaysia ke-10.
Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung mendapat dana untuk turut sama meningkatkan ekonomi negara. Program ini membuktikan Kerajaan Madani bersikap inklusif dalam memberi peruntukan. Tetapi pemimpin Perikatan Nasional berteriak dalam himpunan Selamatkan Malaysia, kononnya rakyat tak puas hati. Sejujurnya, Jom Channel tidak nampak apakah musibah yang sedang menimpa negara sehingga perlu diselamatkan oleh gerombolan Perikatan Nasional. Pada 15 Jun lalu, Institut Ekonomi dan Keamanan IEP melaporkan Indeks Keamanan Global 2024 meletakkan Malaysia di tangga ke-10 sebagai negara paling aman di dunia. Malaysia yang menduduki tempat ke-19 dalam GPI 2023 telah meningkatkan kedudukannya dengan ketara, iaitu peningkatan 9 anak tangga. Malaysia disenarai sebagai negara ketiga paling aman di rantau Asia Pasifik dengan New Zealand mendahului senarai diikuti Singapura menurut GPI 2024. Kenapa agaknya pentaksub parti tertentu beria-ia mahu selamatkan Malaysia sedangkan keamanannya diiktiraf oleh antarabangsa? Adakah kerana ada menantu pemimpin tertentu yang tidak dapat pulang kerana takut didakwa oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia akibat kesalahan lampau? Harus diingat, sejati Madani tidak sama dengan Jana Wibawa, iaitu program Jana Ekonomi Pemerkasaan Kontraktor Bumi Putra Berwibawa, projek di bawah kerajaan dahulu pimpinan Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadin Mat Yassin. Tidak ada tauke perabot yang kaya dapat dana daripada sejati Madani. Tidak kedengaran juga mana-mana pemimpin parti yang didakwa mengisi koceknya dengan dana daripada program ini. Sementara itu, harga minyak RON 95 yang diumumkan oleh Kementerian Keuangan Malaysia di Semenanjung Malaysia bermula dari 25 Julai hingga 31 Julai 2024 adalah RM2.05 seliter. Untuk maklumat, pemimpin PAS motosikal yang digelar Kapcai yang digunakan oleh golongan B40 tidak menggunakan diesel. Sehingga hari ini, rakyat masih selamat. Tidak ada lagi yang mengangkat bendera putih kerana kelaparan. Yang tidak selamat mungkin penfitnah, perasuah, penyangak, penyeludup dan penyebar berita palsu. Pengarah Komunikasi Amanah Nasional Khalid Abdul Samad menegaskan budaya melaknat orang, budaya melaknat siapa yang tak bersetuju bukan budaya Islam. Menurut beliau, jika yang melakukan sesuatu yang dilihat zalim itu juga Islam, kita hendaklah membantu menghalangnya daripada melakukan kezaliman tersebut dengan hujah bukan melaknat sehingga dihancurkan dan dilepaskan anjing-anjing ke atas mereka, ujar Khalid. Bagi Parti Amanah Negara, kata Khalid, Islam adalah agama rahmah. Ia berasaskan rahmatan lil alamin yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau menekankan bahawa tujuan Allah Subhanahu wa taala mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah untuk mendatangkan rahmah, iaitu pendamaian, perlindungan dan kasih sayang, bukan untuk menyemai kebencian. Sebaliknya, ini tidak lagi menjadi perjuangan PAS. Pahaman agama, pahaman PIPAS itu telah jauh terpesong dan mereka tidak lagi membawa messaging yang seperti mana mereka pernah bawa dulu. Dulu kita boleh dengar pass for all, ya, pendekatan yang penuh kemesraan dan kasih sayang, yang sangat inklusif, walaupun yang bukan Islam dan sebagainya pun sanggup untuk membawa bendera PAS lah, pakai t-shirt PAS lah dan sebagainya. Sekarang bukan sekadar bukan Islam, siapa saja yang tak bersama mereka dianggap musuh dan kalau perlu mereka baca doa laknat. Sedangkan kita tahu perjuangan Islam adalah perjuangan untuk kebaikan dan rahmah untuk semua, ujar Khalid. Khalid berkata demikian dalam program Jom Channel Bicara Haji Khalid Samad siri 233 bertajuk Kisah Doa Laknat dan Tiger Beer pada malam Khamis. Beliau mengingatkan supaya semua pihak tidak membawa budaya politik yang akan memecahkan perpaduan dan menyebabkan kebencian. Mengulas mengenai pendirian partinya, Khalid berkata, Amanah menolak amalan tertentu yang merugikan negara sebagai contoh penyelewengan dana negara dalam skandal One Malaysia Development Berhad, 1MDB. Sebaliknya, kata Khalid, membaca doa kunut nazilah adalah pemusuhan yang nyata.
Ia bukan budaya Islam dan bercanggah dengan amalan demokrasi yang membenarkan perbezaan pendapat. Bagi mereka, Allah Subhanahu Wa Taala bersama mereka. Yang lain, Allah tak bersama sendirinya. Beliau menempelak pihak yang membawa naratif kalau sedikit berbeza pandangan, maknanya melawan ulama. Cubalah kalau dia baca kunut nazilah, kita pun baca kunut nazilah. Maknanya saling hancur menghancurkan satu sama lain. Ini bukan budaya politik seperti yang kita faham. Bagi kita, ini memang satu kesesatan. Inilah budaya Khawarij, tegas Khalid. Beliau meminta agar rakyat bersama dengan amanah dan kerajaan madani yang membawa perubahan. Pada 17 Julai lalu, rakyat dikejutkan dengan bacaan doa kunut nazilah oleh ahli parlimen PAS Jassin Zulkifli Ismail yang mengempalai bacaan doa kunut nazilah selepas ahli parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal dikenakan hukuman gantung selama 6 bulan. Apabila Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata perbuatan memohon kehancuran dengan membaca kunut nazilah di parlimen terhadap lawan politik adalah melampau dan bukan amalan Islam, beliau diperlekeh oleh Ketua Armada Bersatu itu. Yang kamu menggelupur dan terasa ni kenapa? Sindir Wan Ahmad Faisal. Susulan itu, beberapa mufti tampil dengan penjelasan bahawa doa kunut nazilah tidak wajar dibacakan kepada sesama Islam dengan alasan pandangan yang berbeza. Namun Zulkifli terus mempertahankan tindakannya. Berucap di sebuah majlis ceramah di Jassin yang dimuat naik oleh Zulkifli di media sosial pada 20 Julai. Beliau berkata bacaan itu dibuat kerana suara mereka dihalang. Mana lagi kita nak lari kalau bukan kepada Allah, tegasnya. Beliau menegaskan doa kunut nazilah dibaca agar BlackRock dipastikan oleh Allah gagal dalam agenda mereka. Mengulas mengenainya, Timbalan Presiden Amanah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa berkata, sangat jelas bahawa tiada lagi alasan kerana doa itu adalah berikutan dengan penggantungan 6 bulan bukan perkara lain. Saya ingin memberi sedikit penjelasan tentang doa kunut nazilah yang dilantunkan dalam sidang Dewan Parlimen akibat daripada keputusan yang telah dibuat oleh speaker untuk menggantung YB Macang selama 6 bulan. Sangat jelas saudara-saudara bahawa tidak boleh kita nak bagi apa-apa alasan lagi. Doa yang dilantunkan itu sememangnya khusus kepada peristiwa tersebut. Beliau berkata sangat terang dan jelas hujah di parlimen tidak boleh disandarkan kepada maklumat palsu seperti surat layang. Seperti pandangan mufti dan agamawan, bukan politik sebelum ini. Mujahid berkata doa kunut nazilah adalah khusus kepada musuh-musuh Islam, misalnya Zionis. Pemikiran ulama PAS ialah pemikiran yang menganggap siapa sahaja yang tidak kena dengan dia ialah musuh Islam yang layak untuk mendapat kunut nazilah. Inilah ciri-ciri orang Khawarij yang menganggap selain daripada mereka bukan orang-orang Islam, ujar Mujahid dalam satu hantaran video. Beliau berkata episod itu sudah jelas, terang dan nyata dan tiada apa lagi yang nak dihujahkan. Ahli parlimen, ulama berserban tetapi inilah realiti dan hakikat. Dan mereka yang mengaminkannya juga sama seperti orang yang berdoa. Dia tidak tahu apa yang didoa, kepada siapa yang didoa, tegasnya. Walau bagaimanapun, mereka cuba menegakkan benang yang basah, yang jelas mereka telah mempersenda Islam yang sifatnya rahmah dengan doa untuk menghancurkan sesama Islam hanya kerana perbezaan dalam fikrah politik. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita daripada sebarang musibah dan memberi kita kefahaman di dalam agama serta menyelamatkan kita di dunia dan akhirat. Ingat, rakyat sentiasa memerhati. Baiklah, Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada anda yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Masramala, Assalamualaikum dan salam sejahtera.